sejahtera dan salam perpaduan cikgu tujukan kepada anak murid cikgu SKBB khasnya tahun 1. Baik, ingat tak minggu lepas cikgu ada ajar tajuk Aku Mimpi yang ada nyanyi-nyanyi lagu beruang besar tu kan? Lepas tu yang kita belajar dinamik, bunyi kuat, bunyi lembut kan? Cikgu ada ajar betul dan cikgu ada bagi tahu dalam bahasa Inggeris kita panggil loud and soft. Jadi cikgu ada minta kamu buat satu hasil kerja di mana cikgu dah senaraikan beberapa bunyi dan tekan. Bila dah tekan, kamu akan kedengaran bunyi tersebut dan tunjukkan simbol tangan. Kalau bunyi kuat, buka besar-besar. Kalau bunyi lembut, kucupkan tangan. Baik, saya rasa anda dah buat. Ya? Tahniah cikgu ucapkan kepada anak-anak murid cikgu yang dah siap. Ya, ramai yang hantar. Cikgu nampak dalam Telegram, ada yang hantar WhatsApp, ada yang hantar dalam Google Classroom. So, mana-mana media pun cikgu terima dan cikgu nampak hasil kerja kamu sangat bagus. Cikgu sangat kagum dengan anda. Khasnya, ada seorang murid ni namanya Husna dari satu genius SKBB. Bila cikgu nampak kerja Husna, cikgu rasa sangat-sangat terkejut sebab hasil kerja yang Husna hantar sangat-sangat jelas dan setiap bunyi dinamik tu dikenal pasti, dicam dan diterangkan secara teliti oleh Husna. Jom kita tengok videonya. Jom, jom. Hi everyone, my name is Husna and I'm from One Genius. Today, teacher Ruby teach about dynamic. So, you want to know what is a dynamic? Dynamic, that means it's a half loud sound and soft sound. So, you see I have a computer over here because I'm gonna show you the loud sound and the soft sound. So, let's get started. It's so loud. That is a really loud sound, right? Yup, it is a really loud sound. Now let's continue. Running footsteps. That was a little bit soft sound. Now, let's go to the next one. Santa sound. I know it sounds like you're putting glitter, but it's a little bit soft sound, but it's a really good sound and nice sound. Now, let's go to the next one. Sea sound. That's a really nice sound. I hope you like it. Yup. Now, let's go to the next one. Slap sound. It's really like a little bit loud sound, but let's just continue. Now, thunder sound. Yep, that is a little bit soft, but still a little bit loud. Now let's go to the next one, walking sound. It's just like a sound, they're walking and water. But let's just continue, guys. What? Now it's water stream sound. Let's begin. It's look like they're swimming in water. Yup, they are swimming in water, guys. Now let's go to the applause sound. That was a really loud sound with a crowd clapping like someone make a performance. Now, birds chirping sound. That means the bird is chirping.
Yep, the birds are chirping at a tree or a forest. Now, let's keep scrolling down and let's see bumblebee sound. This is what the bumblebee sound look like. Now, it's a drum roll sound. That means they're using a drum. Now, let's get started to press it. Okay, it's really like the drumming at stage. Okay, that's all for today. Thank you for watching. Bye! Ha, bagus kan adik Usna? Cara dia bercerita dan menerangkan tentang dinamik kuat dan dinamik lembut. Baik, untuk anak-anak murid yang lain juga, cikgu ucapkan tahniah. Yang penting, kita terus cuba buat yang terbaik, ya? Baik, sehingga kita berjumpa lagi minggu depan dengan tajuk yang baru. Cikgu mengakhiri pertemuan kita dengan ucapan selamat maju jaya, jaga diri, jaga kesihatan, ya? Dan cikgu ucapkan bye. Kita jumpa lagi.